Selesaikan C dan grafkan jawapannya. Kita ada negatif 5C ialah kurang daripada atau bersamaan dengan 15. Maka negatif 5C ialah, baiklah kita tuliskan di sini, negatif 5C kurang daripada atau bersamaan dengan 15. Saya akan lukiskan sedikit besar, maka kita perlu selesaikan C. Kita asingkan C di sini mungkin pada bahagian tangan kiri. Ianya sekarang didarabkan dengan negatif 5. Jadi cara terbaik apabila letakkan C pada bahagian tangan kiri ialah kita boleh darabkan kedua-dua bahagian ketidaksamaan secara songsang dengan negatif 5 ataupun negatif 1/5. Maka kita mahu darabkan dengan negatif 1/5. Baiklah, kita tuliskan negatif 1/5 di sini. Darab negatif 5C dan kita juga mahu darabkan 15 darab negatif 1/5. Saya cuma mahu darabkan kedua-dua bahagian ketidaksamaan secara songsang dengan negatif 5. Kerana ini akan dibatalkan dengan negatif 5 dan akan tinggalkan saya hanya dengan C. Sekarang saya tidak akan lukiskan ketidaksamaan di sini kerana kita perlu ingat jika kita darabkan atau bahagikan kedua-dua bahagian ketidaksamaan dengan nombor negatif, anda perlu terbalikkan ketidaksamaan dan kita akan lakukan itu. Seperti yang anda lihat di sini, kita darabkan kedua-dua bahagian dengan negatif 1/5, iaitu sama dengan bahagikan kedua-dua bahagian, iaitu bahagikan dengan negatif 5. Maka kita perlu tukarkan ini dari kurang daripada atau sama dengan kepada lebih besar atau sama dengan. Dan sekarang kita boleh teruskan menyelesaikan untuk C. Maka negatif 1/5 darab negatif 5 ialah 1. Baiklah, kita tuliskan di sini. Bahagian tangan kiri kita akan menjadi C ialah lebih besar daripada atau bersamaan dengan 15 darab negatif 5, negatif 1/5. Itu ialah sama dengan, kita dapat jawapannya negatif 3. Maka penyelesaian kita ialah C lebih besar daripada atau bersamaan dengan negatif 3. Dan mari kita grafkannya. Maka itu ialah nombor garis saya. Mari katakan itu ialah 0, negatif 1, negatif 2, negatif 3. Dan kita juga boleh pergi kepada 1, 2. Dan C ialah lebih besar daripada atau bersamaan dengan negatif 3. Maka ia boleh menjadi bersamaan dengan negatif 3. Saya akan isikan di situ. Mari gunakan warna yang berbeza. Maka saya akan isikan ia di sini dan kemudian ianya lebih besar juga. Maka saya isikan semua nilai dengan warna hijau. Dan anda boleh nilaikan sama ada ia berkesan ataupun sebaliknya dalam ketidaksamaan yang asal. Pilih sesuatu yang akan berkesan. Baiklah, kosong sepatutnya berkesan. Kosong ialah salah satu nombor yang disenaraikan. Negatif 5 darab kosong ialah kosong, iaitu kurang daripada atau bersamaan dengan 15. Ianya kurang daripada 15. Sekarang, mari kita cuba satu nombor yang tidak disenaraikan dan saya tidak lukiskannya di sini. Saya boleh teruskan dengan garis nombor ke arah ini. Anda akan ada negatif 4 di sini. Negatif 4 tidak patut dimasukkan ke dalam sini kerana negatif 4 tidak berkesan. Jadi kita cuba negatif 4 darab negatif 5 ialah 20. Dan 20 tidak kurang daripada 15, maka ianya bagus kita tidak memasukkan negatif 4. Baiklah, kita telah buktikan kedua-duanya. Salah satunya berkesan dan salah satunya tidak berkesan. Dan eksperimen kita telah berjaya. Terima kasih.